Ni grup yang pertama sampai. Yang lain-lain kita tak tahu lagi. Di jalan masuk, dia lepek dah mati dah. Now we are ready to go for Ayuba weekend walks. Kalau tak ada pun. Oh, tengok dia cakap. Ruzi Shuib, One Key, Ex Ibrahim, 82. Nampak yang lain tak ada? Nampak? Tak nampak lagi. Sekejap dia pun main makan je. Di table ni. Kalau kita boleh jumpa sana, jumpa kat Ayuba House. Ayuba House, Pak Abu dengar tu Pak Abu. Jangan lupa pasang kemah. Perjumpaan pada 30 bulan 12 di Ayuba House. Pagi ke petang? Petang. Nanti kita akan bagi tahu dekat event. Pak Abu dah pasang tu kemah tu, aku kata pasang daripada 25 sampai 31. Nanti kita tonton bayar sewa. Okey, bye-bye.